auraknahum fil yammi lalu kami tenggelamkan Firaun di dalam lautan. Bosepah semua. Firaun ada dalam riwayat cerita Firaun tengah macam tu dia berkata, "Ah, Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman dengan Tuhan Musa dan Harun." tak payahlah. Bawa nak beriman. Ada riwayat kata tak sempat nak kata macam tu Jibril dah standby kan dia kejar dia kuda cuk, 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 cuk. Jibril naik kuda dia nampak je Firaun cepat-cepat dia ambil lumpur laut ni dia sumbat dekat mulut Firaun dia kata apa aku bimbang kalau Allah terima taubatnya rugi membazir aku bimbang Allah terima taubat Firaun takut punya luasnya rahmat Allah ni tuan-tuan Kod-kod kalau dia mengucap Allah terima taubatnya rugi kita rugi Sebab dia celaka jahat natang bewok ni. Jangan bagi-bagi macam mampu kerah tak apa Ha gitu Bahasa kasurnya tuan-tuan Itu bahasa smackdown Jibril Marah Yelang kau bayang jahat bukan setahun bukan dua tiga puluh tahun Empat ratus tahun punya jahat Syekh Tiga empat ratus tahun punya zalim kau bayang kita tengok yang kat Syiria yang zalim setahun ni pun dah sakit kepala tuan-tuan. Baru setahun zalim ni beratus tahun zalim Firaun tuan-tuan. Jibril pun tak sabar. Kau pok sumbat kat mulut, mampullah orang tua ni ya. Lalu Allah telah sebut dalam ayat yang lain Wakadzalika nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan. Dan begitulah kami selamatkan tubuh badan kau wahai Firaun. Orang lain semua habis kena makan Ikan paus, ikan todak Ikan pirana, ada dalam laut. Ikan kembung, ikan siakap Ikan jos Semua makan belaka, mayat-mayat Apa ni, haman-haman semua Kena makan belaka Tinggallah orang tua seekor ni Allah sebut dalam Al-Quran Wa kathalika nunajika Bi badanika Bi badanika, badan, badan Badan tu bahasa Arab, kita Melayu curi bahasa Arab Dan begitulah kami selamatkan tubuh badan kau, wahai Fir'aun Supaya menjadi tanda umat akhir zaman Inilah orang yang lawan Allah subhanahuwataala. Beberapa lama kemudian, dia punya jasad Hanyut ke perairan Laut Mesir tu Lalu, bangsa Kipti yang ada sakit baki tengok Lah, meninggal juga orang oh, tu ni ya. Ingatkan Tuhan tak meninggal Meninggal kan Dia pun bawa balik Proses-proses Buatlah mami ha, Bukan mami yang makan tu ha, Mami tu lah mami tu kan tak, Tu kan ada seorang uh, pakar bedah mayat mami-mami ni Yang daripada Perancis era-era tahun 70-an Bila uh, kerajaan Perancis hantar ke Mesir untuk buat uh, kajian tentang mayat-mayat mami ni Semua mayat mami dia cek Biasa je Kecuali ada satu mayat mami ni ada garam ke badan dia Dia perik, kenapa ada garam? Lalu, orang-orang Mesir pun ceritakan apa yang Quran sebut وَكَذَلِكَ نُنَجِيكَ بِبَدَانِكَ Begitulah kami selamatkan badan kau Berkenaan dengan cerita Fir'aun yang tenggelam ni Lalu profesor ni dengan izin Allah Masuk Islam tuan-tuan Dengan sebab Fir'aun ni Haa main-main ya? Masuk Islam Profesor Perancis ni Dengan sebab Kebenaran Al-Quran Ya, bayang jarak Nabi Muhammad dengan Fir'aun tu aku tak tahu lah berapa ribu tahun. Ya. Lepas tu 1400 tahun kebenaran Al-Quran. Dibuktikan kebenaran itu melalui pertemuan-pertemuan ahli-ahli sains ini. Jumpa ya, saki baki garam dalam badan Fir'aun. Lalu dia beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Lepas tu dalam Quran kita biasa baca, Allah kata, Apa? Wa kathalika wa apa ni Allah Apa ayat dia apa ya? Tak ingat Ini semua hafal-hafal Quran belaka ni Linurihim Apa Apa, apa ayat tu Allah Linuriya, linurihim ayatina fil afaq Apa ayat dia Fil afaq sebelum dia, dia Ingat Atas-atas tak ingat Ingat resepi je ya? <laughs> Kan Jadi Allah Ta'ala kata kami akan tunjukkan kepada mereka Allah Taala kata dalam Al-Quran ya dalam Nabi Kami akan tunjukkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami fil afaq di langit sana. Allah tak kata dan kami akan tunjukkan kepada kamu wahai Muhammad dan orang-orang Quraisy tanda-tanda kebesaran kebesaran kami tapi Allah kata kami akan tunjukkan kepada mereka. Mereka tu siapa tuan-tuan? Orang zaman sekarang kan? Bila kita semua ada alat canggih manggih Ada teropong tes, teleskop tak apa kop Aku pun tak kerti Dia pun boleh nampak kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala Melalui alat-alat yang canggih ni Okeylah tuan-tuan Kenapa Fir'aun ditenggelamkan Sebab Wakanu Anha ghafilin Dengan sebab mereka terhadap ayat-ayat kami lalai buat de dengan al-Quran tak nak beriman dengan al-Quran degil daripada muda sampai ketua daripada muda melawan Quran sampai ketua kata tidak ada hudud di dalam al-Quran kesian orang tua tu nak sebut pun dah malas lah. rasa macam tak ada pahala sebut nama orang tua ni tahu tak kesian nak uzbilah min zalik Wa awrathna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna masyariq al-ardi Dan begitulah kami Mewariskan kepada kaum Yang mana mereka satu ketika dahulu Yustad'afuna Ditindas Siapa dia? Bani Israel Masyariq al-ardi Wa magharibaha Di timur dan di barat Bumi Dulu Bani Israel ni tuan-tuan Bangsa yang memang dihina Kau-kau punya kena hina Timur, barat Orang hina belakang dia allati barakna fiha yang kami berkatkan pada bumi tersebut iaitu kawasan bumi-bumi yang diberkati Allah antaranya bumi Mesir, Syam dan sebagainya. Wa tammat kalimatu rabbikal husna dan telah sempurnalah ketentuan kalimah Tuhan kau yang maha mulia ala bani Israel di atas bani Israel anak-anak Israel Israel ni kita pun tahu Nabi Yaqub alaihi salatu wasalam bima sabaru dengan sebab kesabaran mereka menghadapi firaun lalu Allah Taala pun wariskan masa zaman tu lepas firaun mati Bani Israel pun naik hebatlah mereka dan mereka dimuliakan oleh Allah ketika itu dengan sebab kesabaran mereka wadamarna dan kami hancurkan firaun wa apa-apa yang dibuatkan oleh firaun dan kaum kaumnya wa ma kanu ya'dishun dan apa-apa yang mereka bina kami hancurkan belaka. Cuma tinggallah pada hari ini saki baki kenangan-kenangan Firaun seperti piramid dan sebagainya. Sebenarnya banyak lagi bangunan-bangunan dia tuan-tuan, tapi Allah dah hancurkan, cuma dikekalkan pada hari ini. Wallahu alam supaya kita mengambil ibrah kepada Firaun. Saya terlupa pula ya. Sebelum Firaun mati dia pernah cabar Nabi Musa tau. Dia, dia, minta kepada Haman ya Haman ibn sarha sarhan la ali la ali ablu al asbab asbab as samawati dia minta dekat Haman wahai Haman bina kepada aku satu menara yang tinggi untuk aku melihat mana Tuhan Musa mana mana ha, dia nak dia nak tengok dengan Allah dia bertempat jadi Firaun minta Haman supaya buat menara tinggi untuk tengok mana Tuhan Nabi Musa ha, kan Buatlah Buat tak nampak pun Jadi siapa yang buat menara tinggi ni Keturunan Pir'aun Ha gitu je Payah sangat nak faham Menara yang tinggi-tinggi itu kan ha. Ok Wajawazna bibani Israel Dan kami seberangkan Bani Israel Al-Bahra Lautan tersebut bila dah sampai ke seberang, dah selamat, Firaun dah habis mati, diorang pun dah senang, dah aman damai. Nabi Musa pun dah seronok, kita mulakan kehidupan baru di tanah yang baru, kan? Harap-harap semuanya ikutlah cakap Nabi Musa. Tiba-tiba fa'atau 'ala qaumin di seberang sana, mana di kawasan tanah baru ini, di kawasan Syam sana, mereka bertemu dengan satu kaum Ya'kufuna ala asnamin lahum Qawm itu menyembah berhala Ada berhala Qalu Berkatalah puak-puak Bani Israel Boleh buat perangai ni? Start buat perangai ni? Bahasa menata ni Buat perangai Dia kata apa? Ya Musa Wahai Musa Ija'an lana ilahan Kama lahum alihah Musa ibaslah. lah dia orang ada Tuhan lah Kita tak nampak pun Tuhan kita Musa Buat Tuhan macam Tuhan dia orang Boleh tak? Ha, boleh buat perangai tu Payah tuan-tuan nak cakap dengan orang degil ni Letih Cakap dengan orang degil ni memang letih tuan-tuan Ija'an -tuan. lahum alihah Ija'an lana aliha. lahum Musa Tengok dia orang ada Tuhan Nampak Tuhan dia begini rupa Macam Man, Jet, Batman Semua ada rupa ni Yang kita punya Tuhan mana? Nak juga apa kata Nabi Musa? Nabi Musa ni kan sabar ya amat sangatlah sabar kan. Kalau kita ya Allah menata ni ya Allah hancur serabut pada aku kan. Kita doa memang apa kerah serabut. Ayuh Musa sabar. Senang cakap lah tuan-tuan, senang cakap kan. Saya lah, saya tak kata khusus tak lain ke pendakwa lain, saya masih tak ada sabar lagi. Saya <laughs> cerita macam tu Ya, yeah? kita ni barat, geram aja kan. Betullah. Nak boleh kesabar tu bukan senang. Sebab, sebab, sebab itulah As-sabru minal iman kan Kesebaran itu Separuh daripada keimanan Macam Aku bertekak dengan Puak-puak syiah ni lah Oh bengang betul Rasa nak makan Apa nak makan handphone Kalau <guluh> makna gitu kan Bertekak dalam handphone ni kan Dah Bukan apa masalahnya Puak-puak syiah ni Dia masih pertahankan Bashar Assad Tu aku bengang tu Dah nampak jelas clear Dia bunuh budak Dia sembelih Tak ada cakap ada cakap dah orang kata kan Memang jahat gila dia boleh kata tu semua fitnah La ilaha illallah kan Tak lah nak kata letih cakap Tu kadang-kadang Bila dah, lah, dah, lama betul kata ginilah Anak nak tanya satu je Entas entas sokong bahasa asal ke tak Entas sokong ke tidak Kalau entas sokong Cakap dia Sokong ke tak Sokong Adah Wallahu'alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Habis Habis prepare aku yang kau Tak cakap pun tak nak dengar Dia kata Amerika support rakyat right? Syria Israel support Alah kebodohnya lah kenyataannya Dr. Yusuf Qaradawi, ulama-ulama Al-Azhar, ulama-ulama di negara Arab, kesemuanya kata wajib bunuh Bashar Al-Assad. Tiba-tiba Puak Syiah Malaysia kata, kita wajib pertahankan Bashar Al-Assad. Aduh, jengkerang aku. Ya. Yeah. Nauzubillah min zariklah. Ala kita kena banyak bersabar, kita doakan supaya Allah buka pintu hati puak-puak Syiah ini supaya kepada kembali kepada akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah insya-Allah. Amin ya. Memanglah nak marah tapi di jauh sudut hati kita kita terfikir mungkin diorang tak ada pelajaran agama, tidak ada basic yang kuat, terpengaruh dengan semangat revolusi Iran ya lalu terpengaruh dengan Syiah. Kita doakan insya-Allah Allah kembalikan mereka kepada Ahli Sunnah Wal Jamaah insya-Allah. Amin. Maka apa kata Nabi Musa? Bila kaum dia kata, wahai Musa buatkan kita orang Dia orang tu tak pekong, kita pun nak tak pekong juga Nabi Musa kata Qala innakum qawmun tajahalun Kau <laughs> orang ni jahil sungguh lah Nabi Musa cakap kan Kau orang ni jahil sungguh Inna ha'ulai Orang-orang yang sebab tak pekong berhala ni Mutabbarun Mahum fihi Mereka ni semua akan dihancurkan dengan akidah kepercayaan mereka wa batilun dan ini semua merupakan kebatilan maka nu ya'malun apa yang mereka lakukan Nabi Musa masih lagi berdakwah kepada kaum dia supaya jangan ikut orang-orang sebab berhala Ada satu peristiwa berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam an Sinan <Suluh> bin Abi Sinan an Abi Waqid Al-Laythi an keluar Kharaju Min Makkata Ma'a Sallallahu Alaihi Wasallam Ila Hunain Dan ada satu riwayat cerita Satu hari para sahabat ni Keluar bersama-sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Daripada Makkah Menuju ke Hunain Pergi perang lah ni lepas pada peristiwa Fathu Makkah orang nak pergi berperang Di sebuah tempat nama Hunain Yang kita pun sedia maklum Itulah peperangan yang kedua Yang Allah berikan kekalahan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Hampir-hampir kalah diberikan semula kemenangan wa yauma hunainin iz ajabatkum kathratukum dan ingatlah ketika hari hunain kamu merasa bangga dengan ramainya bilangan kamu qala wa kana lil kufari sidratun ya kufuna indaha wa yu'alikuna biha aslihatahum orang kafir dekat Mekah diorang ada kalau dia orang pergi mana-mana perjalanan dia orang ada tahu dia orang dah kenal lah jenis-jenis pokok. Ya, jenis-jenis pokok yang diorang akan tanda pokok ni untuk diorang duduk keliling dekat pokok ni dan sangkut diorang punya senjata, pedang dan sebagainya dan diorang akan sebah pokok tu. Ha itu perangai orang lah Dan untuk makluman tuan-tuan, dalam peperangan Hunain antara sebab kekalahan selain daripada rasa confident, antara sebab lah mak kata ramai yang pergi perang Hunain tu ramai yang baru masuk Islam. Bila baru masuk Islam, tarbiyah tak cukup Dia tak sempat mengaji dengan Nabi Jadi dia orang, dia orang ni yang pergi ni macam-macam Yang pergi ikhlas kerana Allah tu memang confirm lah